Mengulas peletakan jawatan Datuk Seri Mukhris, Timbalan Perdana Menteri yang juga naib Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, mahu beliau terus istiqamah dan mengekalkan perjuangan bersama UMNO dan Barisan Nasional. Dan untuk Yang Berhormat Datuk Seri Mukhris, saya menyeru agar beliau terus istiqamah menghadapi permasalahan politik ini, dan saya harap beliau muhasabah, lakukan self criticism. Saya fikir kita jangan terdorong kepada apa yang dilakukan oleh pihak pembangkang. Saya juga pernah ditawarkan oleh pihak pembangkang apabila saya menghadapi kemelut yang sama pada tahun 1998. Itulah sebabnya saya menyeru ke arah istiqamah. Istiqamah is consistent in term of our stand. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid ketika bercakap kepada media Malaysia di Beijing, China menambah, Datuk Seri Mukhris perlu fleksibel dalam membuat keputusan mengenai pelbagai isu sambil memberi keutamaan kepada perpaduan parti demi kepentingan negara. Pada masa sama, beliau mengucapkan tahniah Datuk Seri Ahmad Bashar selaku Menteri Besar Kedah yang baru.